bagai. Berapa bagus ke full lah. Bread. Ayalah, dia bagus lah kek gula bersih. Kita
Lepas lah. Lepas slow. Ha? Lepas slow. Salah, sudah hal. Ni berentaknya. Oh. Lainnya munuh gila. Lain nak tebal lah. Macam apa tukar atau apa? Cik, bukan tukar serba. Sebenarnya tu bukan untuknya pun. Ya pun ni apa? Terus